Farm. Horse. Apple. Rooster. Turkey. Owl. Sheep. Pig. Pig. Chick. Chicken. Owl. The North Pole. Penguin. Arctic fox. Deer. Polar bear. Walrus. Polar seagull. Seal. Fish. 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 Walrus. Penguin. Domestic animals. Dog. Dog. Bees. Apple. Parrot. Cat. Hamster. Apple. Plant. Plant. Forest. Elk. Rabbit. Wolf. 鹰仔 Bear. Fox. Fox. Rabbit. Frog. Mountains. Mountain goat. Eagle. Gopher. Yak. Mountain goat. Gopher. Yak. Snow leopard. Mountain goat. Eagle.